Ya, Assalamualaikum dan selamat pagi Malaysia. Hari ini 17 Januari bermulalah fasa yang mana rantau negara kita menerima pengaruh angin daripada arah timur laut dengan kelajuan yang agak kencang sekitar 40 hingga ke 60 km sejam di kawasan perairan laut China Selatan. Justru itu, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran angin kencang serta lombak gelora kategori pertama, kedua dan juga ketiga di sebahagian besar kawasan perairan di laut China Selatan yang melibatkan kawasan perairan Samui, Tioman, Bungguran, Condor, Reef North, Lalayang, Reef South dan juga Palawan, turut melibatkan kawasan perairan di negara kita yang melibatkan di negeri perairan di negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga di Johor Timur. Dan harus diingatkan dalam tempoh ini, ianya adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan reks laut, aktiviti perkapalan menangkap ikan dan juga pada pekerja-pekerja yang berada di pelantar minyak. Dan amaran ini akan buka kuasa sehingga ke 23 Januari 2023. Baik, seterusnya kita akan beralih ke paparan gemerada bagi melihat apa yang berlaku pada ketika ini. Baik, pada pagi ini, alhamdulillah kebanyakan negeri di semenanjung Malaysia dalam keadaan cerah. Tiada hujan yang berlaku. Pada sebelah petang nanti, kita masih lagi menjangkakan hujan di satu dua tempat akan berlaku. Okay? Kita menjangkakan kurang hujan pada petang ini, tetapi hujan kita jangkakan akan berlaku di bahagian pedalaman yang melibatkan di bahagian pedalaman di negeri Kelantan, Pahang, Selangor dan juga di Negeri Sembilan. Walau bagaimanapun, intensitinya, kita menjangkakan intensitinya agak rendah pada petang nanti. Baik, menjelang ke 19 hingga ke 23 Januari 2023, kita menjangkakan akan berlakunya penumpuan angin di bahagian pantai timur semenanjung Malaysia dan ianya adalah kondusif bagi pembentukan awan aktif yang boleh membawa keadaan cuaca yang agak lembap. Jadi dalam tempoh itu, bermula pada 19, kita menjangkakan hujan agak lama di bahagian pantai timur semenanjung Malaysia. Manakala di bahagian barat, kita masih lagi menjangkakan dalam tempoh itu akan berlaku ribut petir dan juga angin kencang pada lewat petang ataupun awal malam. Baik, bagi negeri Sabah dan Sarawak, pada ketika ini juga seperti semenanjung, tiada hujan yang berlaku, alhamdulillah. Menjelang ke petang, hujan beserta ribut petir masih lagi berpotensi untuk berlaku melibatkan di bahagian pantai barat dan juga di bahagian Sandakan bagi negeri Sabah serta di bahagian tengah di negeri Sarawak yang melibatkan beberapa bahagian iaitu di bahagian Bintulu, Mukah, Sibu, Sarike, Betong dan juga di bahagian Seri Aman. InsyaAllah hujan yang berlaku pada lewat petang, kita menjangkakan ianya dalam tempoh 2 hingga ke 3 jam sahaja. Dan bagi anda untuk mendapatkan informasi yang lebih terkini, anda boleh layari laman sesawang kami di www.mbt.gov.my ataupun boleh muat turun aplikasi My Cuaca ataupun My Gempa, serta anda boleh layari Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube kami. Baiklah, sebelum saat kita lihat amalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia, saya Wan Hafiz, Assalamualaikum dan salam sejahtera.